Okey. Hari ini kita akan belajar nak lengkapkan tugasan awak tu. Jadi salin ni. Nanti kita setiap satu akaun nak bezakan dengan 8 baris eh. Ha, jadi jangan kerikut-kerikut sangat. Kalau dah buat tandakan. Sebelah bulan dah masuk eh? Dah. Sebelah dah eh? Sebelah bulan dah lah. Sebelah bulan dah. Okey, awak salin ni. Kalau yang ada yang masih Pak Izi, dua orang tu boleh duduk depan tak? Awak kan tak datang kelas baru sebelum ni kan, awak ni kan? Awak dua orang tu depan sini, sini. Nampak sikit. Awak dia umrah tu kan? Kena cepat sikit eh. Salin eh. Tapi relax nanti saya akan bagi sebab saya nak ajar awak tutup akaun. Awak sediakan rumah-rumah ni eh. Lepas tu bila dah siap nanti kita akan buat sama-sama tutup akaun nanti. Okey. Aduk sini sini. Jadi awak salin ledger dulu, ledger. Salin je tak apa. Salin saja, nanti kita akan sambung untuk yang transition yang berikutnya. Sebab ini sampai sampai 11 hari bulan ya. So 12 hari bulan ni saya akan sambung eh. 12 hari bulan ni saya akan buat sama-sama. Kita buat sama-sama. Kalau ada buku ledger pun okey juga ya. Sebab ada juga pelajar yang dia kata dia tak faham langsung lah.
Dah siap kan ni? Ha, cepat dia. Dari satu akaun ni kepada satu akaun ni lah awak kira lah. Cash in hand ni banyak eh. Tinggalkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itulah 8. Ha. So yang ni awak tinggalkan kosong dalam 7 ke 8 eh. Dah siap yang cash hand? Dah? Dah eh? Lepas tu seterusnya ialah furniture. Furniture ni dalam tinggalkan 5 kosong lah. Account ni tak banyak kan. Dah. Bawa account furniture ni. Kalau dah buat tak apa, awak tanda je sebagai tanda right lah. Tanda right kan right lah. Masuk. Ni dah siap belum? Okay. Capital. Dan tinggalkan sebagai 5 kosong eh. 5. Kalau yang kecil je, akaun kecil, tak banyak transaction, 5 kosong lah eh. Ni sama je macam awak punya buku leja awak kan. Kalau tempat awak buat garisan lah eh. Dah. Kena buat tu, sebab kena hantar lah ni. Dah buat markah. Top up markah test awak eh. Dah, jadi dah. Cash at bank ni saya padamkan yang ni lah. AP ialah account payable eh. Yang ni banyak sikit 8 row kosong eh. Kalau ada kerjasama, 2 jam ni siap. Senang. Ini tak kena siap eh. Saya tak sempat lah bawa saya. Penat lah. Saya tengok TikTok. Lakor je TikTok kan. Eh. Ini pening kepala lah. Eh. TikTok yang kalah. Kian je. World Cup yang kalah je.
Dah tanding eh? Dah siap ni? Tak easy? Baik. Land opening inventory. Dah terbayang tu cuma apa awak eh. Ya? Eh? Awak yang muka saya pun pahala juga lah. Eh? Ke Bali. Terbayang nasi goreng mak awak yang awak buat tu eh. Bagi buat apa mak awak? Nasi goreng, dia menyepun eh. Awak pandai masak tak? Eh? Tapi kan makan dia orang masak dia nak. Ha? Eh? Mana masak ayah? Dah sini. Tapi kan berah mak awak ni. Ha eh? Balik. Ha? Eh? Dai dulu kelakor. Engkau selalu balik kami berhaku je mak. Saya kau gitu. Tak, yang tak balik, suruh balik. Bila balik, tak gitu je kak. Cucu pun kena kan. Kau pun cas, cas handphone kamu aku ni. Aku nak tahu awak yang itu. Cas handphone kamu ada dia malam. Mak saya malam agak-agak. Saya ikut dia kot. Dah ni. Account payable tu sikit. Account payable adalah kita kena bayar ataupun supplier. Account payable adalah supplier ataupun kita beli daripada dia misalnya. Maksudnya hutang kita dengan dia. Account payable adalah hutang kita dengan Syarikat Yusof. Account payable maksudnya hutang kita dengan supplier. And then sale ni AR pula, AR ialah account receivable. Kita terima duit. Kita bakal terima duit. Kita terima duit daripada siapa? Daripada pelanggan. Okey, asalnya kita jual kepada Cik Din ke Zaitun Zariah ni. Dia jual. Dan AR ni account receivable, iaitu pelanggan kita ya, atau debtors eh. So, salin dulu. Ini account sales. So minggu depan kita dah mula untuk soalan lain yang tak ada kaitan langsung dengan ni eh. So mungkin satu hari tu dua ni yang main handphone tu, handphone tu tutup eh. Handphone tu jangan guna untuk ni. Awak kalau dah siap tu awak tanda write eh.
Fokus di 2 jam ni. Sebab kita akan ada lagi ni yang belum siap lagi. Ada bayi bulan 13 sampai ni 2-30 bulan. Tanggungjawab saya ni untuk habiskan. Siapa yang tu awak, kalau contohnya soalan awak tak balance, awak buatlah. Macam siapa? Aizat, awak tengah buat ni kan? Awak balance kan? Aizat? Awak tengah balance kan? Awak dah siapkan, kan? Ha, kan? Tak apa, awak buat perjalanan tapi berkaitan dengan account lah. Sebab kalau saya buat kelas video tu 5 orang view, 5 orang. Kalau saya buat gini-gini, jongkok tu macam macam beruk tu sampai 3 juta view dia eh. Takkan awak suruh saya buat macam beruk tu eh. Jongkok tu nyanyi apa World Cup tu eh. Macam beruk tu pun dapat 3 view eh, 3 juta view. Tapi ilmu pun dapat waktu mahal dah. Jadi awak dapat pahala eh. Tak dapat, tak dapat buat ni dapat muka saya dah pahala ke tak? Muka saya dapat pahala. Tengok jongkok eh. Nama ni jeng. BTS tu. Jengkok eh. Saya punya video 5 view je. Entahkan saya yang tengok. Sebab saya tengok 5 kali, awak langsung nak tengok. Eh? Telah tengok Cik Hot. Video dengan Cik Hot. Eh? Alah. Dah siap belum? Okay, salin eh. Yang, yang dah buat tu tandakan. Sebab awak pun nak lihat saya punya tanda carat ni lah. Motor, vehicle. Haa, ni buat, buat. Dulu orang panggil saya Cik Hood kan. Sekarang orang Mr. Hood dah tak pangkat je. Mr. Eh. Tapi nanti bila awak nak grab dia panggil Cik pun boleh lah. Cik, Cik IK. Tapi kan, yang kali ni dia orang panggil Sir tu. Ada yang panggil Hood je, orang hajar lah tak ni. Ada pula budak Cina. Hood. Kau lah, kau, kau. Aku rasa dia kenyal lah. AP, AR kena bezakan. PT lah, table. Kita kena bayar. Yang penting ada nama tu eh. Outlet lain tak apa. Account. Tapi yang masih ada nama lah. Dah siap dah ni? Baik dia dah siap. Dah tengok kat idea eh. Dah siap ni? Kau kena buat. Ah, ah, okay, tak dapat beritahu. Ah, bagus. Awak buat T je, tak payah buat yang banyak-banyak ni. T je. Tak payah yang lain-lain tu sebab ada buku kan. Kalau boleh, kalau balance-balance dah. Saya rasa tak balance. Dah sekejap. Ni. Atas ayam, kat kamu. Ni. Asal tak boleh buat eh? Tandakan, tandakan. Awak, ataupun awak tengok mana soalan ni. Ataupun sambung, sambung buat kerja yang awak belum siap. Eh? Dia ada satu lagi analisis kan. Dah siap tu buat time value, lepas tu buat apa. So minggu depan kita akan buat account dengan adjustment ni. Eh. Account dengan adjustment yang ada accrued expenses. Oh, tu susah juga tau. Tapi kita ni ada order lah. Cuma kalau saya kurang masa, saya akan buat kelas online. Eh. Dan ada yang peneman dia. Kalau tidak, ada yang peneman dengan awak beli. Ada yang guna Teams. Eh. Teams. Nanti saya beri link dia. Ini dah siap dulu? Ni dah. Ni dah belum? Dah. Ni dah. Ni belum kan? Saya kat Noh ni maksudnya kita kita pinjam dan kita dah bayar.
balik ke balik kampung ni. Eh? Ha? Balik kampung. Ni kau Melayu. Ni Melayu. Nasib dia, nasib dia. Atau orang lagi, atau pergi murah. Dulu saya pakai baju Melayu kan, tapi asyik terjatuh yang pun dekat situ. Kalau tak kencing ke berak kan, terjatuh. Handphone kita tak ada situ kan. Tapi isteri saya memang sepanjang masa tau dia pakai ni. Baju kurung. Pergi, dia kan cikgu kan. Bukan tema pun pergi mereka tu. Pergi macam Legoland kan. Bagi KL, masih sekolah. Dia lagi garam. Dia lagi garam. Agama. Boleh. Bila saya kata tadi, AP, creator boleh, supplier boleh. Boleh asalkan nama dia. Muhammad Noor. Noor. Noor ni abang saya ni dia cikgu dah percara pun. Dia ni galak cikgu disiplin. Kalau dia tahu awak lelaki perempuan dia apa, dia heret dua orang tu. Dekat perhimpunan, dia kahwinkan. Dia pelamin kan lah. Orang tengok. Wah Allah. Dahsyat lah tu dia. Dia disiplin galak ni. Cikgu disiplin. Galak kan? Tak kan? Guru cikgu disiplin galak kan? Dia heret daripada dekat tiga tu. Dia heret dulu dia cekak dia bawah lah. Ui. Perempuan lagi. Ada cara dia lah. Sekarang tak boleh garang-garang. Nanti dia nak suka dia lah. Eh. Ha. Betul. Anak dia sendiri dia ketuk pakai helmet. Dia bayangkan. Baling pakai helmet. Gagang je. Dah kan ni? Ha, ni office equipment. Kali ni. Tapi cikgu bicara yang dalam tu bagus. Awak dia sebenarnya mendidik awak. Dan kehidupan ni nanti lepas bertara ni dia senang kan sebab dia betul mendidik awak. Pesan-pesan yang kepada yang tak hadir ni, minggu depan wajib hadir lah. Itu petanda untuk melambatkan markah, sebetulnya kepahaman untuk ready untuk final lah. Jadi itu memang untuk orang final saya akan itu lah. Okey, kalau seminggu tu awak dekat asrama, so saya tetap berada di kelas. Awak datang tak datang, saya berada di kelas lah. Saya ngajar ke, awak datang ke saya kan. Tu saya janji lah. Dah siap? Dah, ready lah. Ni
Kami tahu dia macam lah, tahu gembira kan, dah habis lah semua kan. Hari pagi berana, ya, Pak Ahad lah. Orang ni, orang nampak. Tak tahu awak boleh berdua itu kan. Perempuan ke apa lah kahwin ni eh. Dah cek belum? And then drawing. Drawing dah 5 lah. 5 kosok ni awak rumah. Ini ibarat macam awak nak pindah rumah ya. Daripada satu tempat ke satu tempat, daripada JB ke Penang macam ni. Tapi kat Penang tu dah ada rumah ni. Kalau contohnya kat Penang tak ada rumah, macam mana nak sebut? Amari awak sama. So kalau macam bilik, saya dia ada bilik pertama besar, bilik ketiga kecil kan. Macam itu juga lah, macam kau ni drawing ada ni biasanya kau kecil 5 baris lah kosong ni. So kena sediakan rumah supaya awak isikan barang-barang tu. Kalau tak dapat barang kan? Katil kan? Dan sebagainya. Katil lah, TV lah, nak letak mana? Rumah ni tak ada. Yang ni awak sediakan rumah dia dulu ya. Drawing dah. And then purchases. Purchases ni dalam 6 lah. 6 baris ni tak banyak ke. Purchases banyak kat sini, 8 lah. Drawing tadi berapa ni? 5. Kita buat andaian je lah, tak mestinya 5 kan. Tapi ada ruang kosong supaya awak mudah isi nanti eh. Macam nak pindah rumah, dah ada ni nak letak mana. Kalau contohnya satu rumah kosong macam dewan tu nak letak mana, katil. Okay, macam dewan besar tu, haa nak letak eh. Awak nampak semua. Nanti kalau awak dah besar lah, awak beli katil yang tilam yang tebal-tebal. Jadi tilam bos, tebal ni. Ada 3 tilam. Dia beli yang murah-murah kan. Awak sedap dia tidur. Tengok bola sambil baring tilam tebal ni. Terus tertidur. Bola tak rapat. Lagi baru dia tidur sedap sikit eh. Tapi mikirkan awak, mimpi ngeri jadi eh. Ha? Mikir kalau awak yang tak faham ni. Dah siap belum? Percaya saya ni. Dah. Ni dah, dah siap. Pak Izzy dah siap? Dah. Okey, account payable saya kat IFA ni, return outward ni, berapa yang 600? 10 bulan. Dah. Lepas ni mudah tau, dah ada, terus isi eh. Macam kelas yang sebelum tu, saya akan buat video juga. Dulu yang tadi memang pada awal betul. Senang bagi dia kalau baju merah ni. Saya pilih baju ni. Kalau tak nak pilih baju warna apa apa kan. Cara aku tak komplain. Kalau baju yang lain, pasti kena komplain ni. Pandai lah pandai. Dah siap ni? Hanifah nama orang saya, Hanifah. Kelakar orangnya. Tapi adik-adik adik dia ramai. 6 orang. Dia yang biaya lah adik dia lah.
bapak dia, bagi okay, bapak mentua saya meninggal lah umur masa di 19 tahun lepas lah, dia dibesarkan adik-adik dia. Bagus lah. Awak ada kak? Ada kak? Takut no awak ni nak kat awak eh? Siapa yang ada kak? Garang kak awak? Biasa kakak emang garang kan eh? Awak akak lah? Okey akak lah. Awak dengan adik awak garang lah? Haa memang kena. Dia dah besar nanti dia tahu lah. Dia garang. Kau receiver kedai Din. Saya tak nak hati awak. Bila tak faham kau ni awak macam dendam dengan saya, nak berselisih pun awak lari ya. Maksudnya awak menyampah dengan saya. Awak tak faham apa yang saya ajar ya. So dalam masa tetapkan ni, awak gunalah saya sebenarnya untuk saya ajar. Rizal, ni kedai Din ni saya akan buat ni lah. Ni analisis, journal, ledger ni, trial balance ya. Nanti saya akan beri yang ni file PDF ni awak boleh tengok lah. Ataupun file ya. PDF ni tak boleh sebab dia banyak. Tak tahu boleh tak sebab dia banyak bak ni lah. Ikut dia punya worksheet dia. Dah siap ni? Okey, sebenarnya account payable saya kat Ilyas. Saya kalau boleh hidup saya nak buat benda ni je tau. Tengok aku suka saya. Kalau alif syarat lain dia akan ngajar ikut sales general, purchase general tau. Tapi saya ajar semua general-general lah. Yang penting ada ledger. Ledger dia akhirnya jawapannya ledger sama eh. Kalau awak guna sales general, purchase general, kalau awak tak mahir ledger pun boleh salah eh? Ramai-ramai tu awak pandang lah. Inai bulan, and then L8 dan 9 kan. Kalau saya silap, tengokkan boleh tak? Ada yang saya silap ni eh? Dah siap dong ni? Hari ni Muhammad kena pakai baju coklat ni. Baju coklat tu masa tu saya kahwin pakai baju coklat ni. And then masa awak saya muda pun. Lepas tu dia, saya tak minat baju coklat pula. Nah, ni coklat kan. Nampak hitam lah. Muka saya nampak hitam. Sebenarnya ni saya putih. Kalau jumpa Cina kan, dia cakap Cina dengan saya. Saya ni putih tu je. Akaun receiver kedai Zaitun. Receiver kedai Zaria ni awak siap-siap dulu, saya mak dulu, saya hadir tu sudah sebab tak kena ni
Cikgu ni tak alien sebab dia tahu tak alien. Yang yang dah siap tu auto semak. Betul ke tak saya? Account receivable maksudnya kita kedai Zaria ni dia nama mak saya. Mak saya umur sekarang 87, masih sihat lagi. Amalan dia tu lah baca Quran. Baca Quran selalu lah. Awak boleh beritahu kepada awak si dan kepada mak awak apa awak lah. Pagi tu buat surat tengah duha eh. Dah siap belum ni? Dan dia ni mak saya tak pernah pinjam tau. Pinjam pun kena bayar dalam pinjam beri-beri bank letek lah. 100, 200. Dia tak pernah pinjam untuk besar, dia tak tahu, dia tak bulan sampai 25 tahun tak habis. Tapi yang zaman sekarang ada eh. Saya lah bayar 20 tahun. 10 tahun buat pinjaman ya. So kalau boleh awak jangan buat pinjaman lah. Kalau nak pinjam pun pinjam mak bapak awak. Saya rasa mak bapak awak akan boleh pinjam pun. Dah siap long ni? Dah. Okay. Return inward. Sebelah bulan ni. Ha, saya tulis. Saya betulkan eh. Awak tengok pada soalan yang terbaru ni. Yang saya terima eh. Yang awak terima ni. Ha, apa yang saya salah, beritahu. Jangan legut sangat awak masa awak. Beritahu, jangan segan sangat. Sebab awak akan juga terima juga benda ni. Saya akan ni. Saya buat saya salah eh. Dah siap tau. Insurans. Insurans dalam 5 row lah. Dia tak banyak eh. Ha, lepas ni saya akan stop recording. Lepas saya mula yang next version, start lagi recording. Maksudnya ada 2 video lagi lah. 5, 6, 7 lah. Maksudnya 3 video lagi. Sekarang dah dapat 5 kan. Dah ni. Insurance and then advertising. Advertising dah 5 row juga eh. 5 baris yang kosong. Ni, insurance. Ni, kita reward. Dah. Kalau tu advertising. Kalau tu bank charges. And
And then salary. Kalau awak berdamping dengan pesara, awak kena hadapi. Jangan awak ni. Jangan lari dengan pesara. Pesara kena hati-hati lah. Bila awak lari tu kan. Isteri saya sampai tak nak pergi kerja kahwin. Belajar sebab apa? Bila pergi, dia tak layan cikgu eh. Maksud, orang saya tahu. Saya nak. Sebenarnya komisen isi. Kemudian transportation. Haa dah habis. Okey, kita sekejap eh. Kita akan saya akan tutup. Bukan tutup lah maksudnya. Kita akan mula.